السلام على رسول الأمين سيدنا محمد آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وفهمناها سليمان وكلا اتينا حكما وعلما وسخرنا مع داوود الجبال يسببنا والطير وكنا فاعلين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين اما بعد قبل masuk السوء في في الجديد Uh, dekat kata musannif wayam bari wayam bari an yakuna taqti'ul kitab uh, boleh tak wayam bari an takuna taqti'ul kitab ah uh, sebelum tu sikit ah uh, ustaz tu hai situ eh mana dah ah uh, uh, sebelum sikit lagi ah uh, tu dah baca dekat sebelum tu sikit lagi situ dah. Murabban Mana atas? Ah, ada ada. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Wa yambari an yakuna taqti'ul kitabi Murabban dan sayugianya sepatutnya bahawasanya dipotong ataupun dibuat potongan kitab tadi secara murabak. Murabak ni maksudnya segi empat lah. ha, jadi hal ni bukanlah uh, haram ke apa tapi maksudnya uh, yang terbaik lah. Ha, sebab tu dia kata fa'innahu takti'um abi hanifata rahimahullah ta'ala. Sebab apa Imam Zanuji mencadangkan supaya kitab ni dibuat segi empat. Ha, kerana dalam nuskoh tu ditambah pula la mudawaran. Mudawaran ni secara bulat lah. Ha, mana dakwat kita tu secara bulatan. Ha, dakwat bulatan. Fa'innahu tabti'u abi hanifata rahimahullah ta'ala kerana itulah potongan kitab Abu Hanifah. Ha, wahua iaitu abtakti' uh, tu sorry uh, murabba' tu secara segi pak tu aisar lebih mudah aisaru ila rafi lebih mudah untuk diangkat untuk angkat wal wadai dan untuk letak wal mutalaati dan juga untuk kita mutalaa kita untuk kita ulang kaji kita jadi lebih mudah kalau kita buat pak segi tu okey selesai okey baik wayam bari alla yakuna fil kitabi syai'un minal humrati dan sayugiyalah tidak adalah la alla yakuna fil kitab tidak ada di dalam kitab tadi syai'un minal humrati sesuatu daripada warna merah aa, kenapa ilah pengarang kita kata tidak per, tidak boleh tidak sepatutnya ada sesuatu dalam kitab tu warna merah fa innahu min soni il falasifati kerana warna merah tu, sesuatu daripada warna merah tadi adalah perbuatan ahli falsafah. La sani us-salafi, bukanlah perbuatan daripada salafus-salih. Okey, baik. Uh, <coughs> Hatta, tengok disebut bawah tu, Wamin masyayikhina dan di antara guru kami, kata Syekh Zanuji Man kuriha, dalam nuskoh tu dia kata man kuriha ada antara guru kami yang memakruhkan istimal al-murakkab al-ahmar menggunakan al-murakkab al-ahmar ni maksudnya bekas dakwah dakwah hak warna merah ha dakwah warna merah Se sebahagian daripada guru kami kata mazanuji larang untuk guna dakwah warna merah okey baik untuk uh, masalah ni uh, masalah ia kata tidak boleh ada dalam kitab tu warna merah ataupun dilarang ataupun makruh kita guna dakwah ni warna merah macam ni. Imam Zanuji larang kita guna warna merah kerana warna merah ketika zaman beliau menjadi syiar kepada orang fasik dan orang kafir. Boleh? Warna merah jadi syiar kepada orang fasik dan orang kafir. Maka kaedah kita bila syiar tu syiar khusus kepada orang kafir Kita tak boleh ikut lah Atau syiar khusus kepada orang fasik juga kita tak boleh ikut Maka sebab tu di dalam kitab ini ha, Disebutkan larangan tersebut Macam kita duduk bahagian isu dia <coughs> Isu talita ya ha, ah, Talita ataupun bowl Kalau kita ada orang pakai bowl tu kan Bowl topi sudu ha, kenapa sebahagian dalam kitab atau ini dia sebut Syekh Abdul Qadir ha, dan sebagainya melarang pakai tali tai, pakai topi sudu, pakai bol kerana ketika zaman beliau topi sudu, tali tai dan sebagainya menjadi pakaian khusus kepada orang kafir. Ha, Maksudnya sebab itu dia larang. Eh, ha, jadi ataupun pakaian-pakaian <coughs> tertentu tadi di zaman beliau menjadi pakaian khusus kepada orang fasik. Nah, maka sebab itu dilarang. Jadi sini dilarang penggunaan warna merah. Ha, kerana dia sebut situ fa'innahu soni'ul falasifati kerana itu adalah perbuatan falsafah la soni'us salaf bukanlah perbuatan ulama-ulama salaf Okay, selesai Okey baik. Kemudian lagi kata Musanneh rahimahullahu taala wa min ta'zimil ilmi dan di antara perkara kita nak mengagungkan ilmu adalah ta'zimus syuraka. Ha, kita mengagungkan kawan-kawan. Fi talabil ilmi kawan-kawan dalam pen, uh, pengajian ilmu kita wadarsi darsi dan juga samalah uh, dalam menuntut ilmu dan juga pengajian. Okey wa man yata'allamu minhu dan sesiapa yang belajar daripadanya. Ha, jadi kita mula muliakan orang-orang tersebut. Okey, muliakan kawan-kawan belajar kita. Jangan kita pelekehkan, perendahkan kawan-kawan kita belajar dengan kita hak lain. Walaupun mungkin kita cerdik sikit daripada kawan-kawan kita hak lain. Ha, jadi jangan kita pelekehkan mereka, kita kena muliakan mereka barulah ilmu tadi termasuk dalam kategori nak membesarkan ilmu bila kita membesarkan ilmu maka ada barakah pada ilmu tersebut eh baik lepas tu dia nak cerita sikit isu dia ni dia uh, panggil mujal ah uh, mujal ni kita panggil dia uh, Ambil ambo pun tak pasti bahasa ni bahasa surat ke dak dia panggil pong oh, pong alah tuan nak panggil pong Makacong chaung macam-macam panggil dia Angkat bakul. Ha, angkat bakul. Berarti kata benda. Uh, <coughs> Wat tamalluku mazmumun. Uh, tamalluk ni puji ataupun pong. Kita puji lebih-lebih. Uh, tamalluk. Okey. Wat tamalluku mazmumun. Puji lebih-lebih orang tadi adalah termasuk dalam perbuatan yang dikeji. Illa melainkan fi talabil ilmi. Melainkan dalam menuntut ilmu. Fa'innahu kerana Yang bagi ayatamallaqa li ustazihi Kerana sepatutnya Seseorang tadi banyak memuji Ataupun uh, Benda dia pong tau ha, Ustaz dia ha, Banyak dia pong Ataupun dia puji Ustaz dia wa syurakaihi dan juga kawan-kawan pengajian ni. Supaya apa? Liastafida minhum Supaya dapat diambil manfaat daripada mereka ha, Jadi ustaz ada kadang kita mayangi ya. Tambah boleh kau mayangi ya. Ini ha, kita mayangi sikit ha, Kita mayangi sikit, puji-puji sikit ha, Jadi ustaz pun lagi semangat untuk mengajar kita ha, dah. Ha, tu dibolehkan. Ha, kalau dalam selain daripada tu adalah mazmum. Di, dikejilah. Ha, dikejilah. Kipah pula uh, kipas banyak-banyak sangat Okay, sesat kemudian katanya lagi rahimahullahu ta'ala wa yang bagi li talibil ilmi dan sepatutnya bagi penutup ilmu tadi an yastami al ilma wal hikmata bitta'zimi wal hurmah jadi dia kata sepatutnya bagi penutup ilmu ni dia yastami' yastami' ni maksudnya dengar dengan fokus dia dengar dengan fokus ilmu tadi dan juga hikmah dengan bitta'zimi wal hikmah dengan peragungan dan juga hormah hormah bukan hikmah sorry bitta'zimi wal hormah dengan penuh penghormatan ha wa in walaupun ghayah dipanggil walaupun sami'a dia mendengar mas'alatan wahidatan satu masalah au hikmatan wahidatan ataupun satu hikmah Ya sami'a ah tadi Al-famarratin seribu kali ha, Jadi tengok dia kata Sepatutnya penuntut ilmu Dia kena yastamik okay? yes, ini pengarang kita Tak guna perkataan Yasma Dia guna yastamik Yastamik ni maksudnya Memberi tumpuan penuh ha, mendengar dengan fokus ilmu dan hikmah tadi dengan penuh peragungan dan juga penghormatan walaupun dia dengar masalah tu dan juga hikmah satu ni ni 1000 kali dah dengar. Nampak? Ah ha, 1000 kali dah. Sebab tu kalau kita tengok oh, ada orang dia uh, kalau orang begini payah dia nak boleh ilmu. Kalau contoh dia tengok ustaz mari ngajar oh bab membayang lagi. Ha tu. Ah uh, bab membayang ipas cerah bab mayang. Okay, bila dia sebut gitu dan dia mentaliti dia gitu, oh tu tidaklah dipanggil sebagai penutup ilmu. Tu bukan penutup ilmu. Neh, aa, kita ambil ngaji jurumiyah pula. Pak jurumiyah, jurumiyah. Uh, ha, tu orang panggil aa, apa nama ni, dia memperendahkan ilmu. Jadi sini, bukanlah kita kata nak suruh ngaji jurumiyah siapa ketua. Bukan maksudnya, kalau lah mana kita tidak memperendahkan ilmu yang walaupun kita dah acak kali dengar. dah mungkin kalau fekoh tu kok kadang-kadang kita kita lain pun tetapi isunya dah lah jauh beza. Aa, tapi janganlah kita memperkecilkan ilmu tersebut kita kena ada puan sehingga kan Al-Imam Muzani rahimahullah ta'ala dia pernah sebut Imam Muzani murid kepada Imam Syafi'i Imam Muzani kata aku telah membalik membuka buku Ar-Risalah sebanyak seribu kali seribu kali dan setiap kali aku mem membuka ataupun mentelah kitab Ar-Risalah aku mendapati faedah yang lain ha, ni kerana apa? Kerana apa dia dapat faedah yang lain walaupun daripada satu kitab? Kerana dia tadi menghormati ilmu dan dia mengagungkan ilmu tersebut. Dan perkara tu kita ambil sendirilah antaranya dok-dok wisata lain pun, kita wis sendiri pun boleh cerita. Mungkin sahabat-sahabat pun akan mengalami benda yang sama. Kitab contohnya saya ni antara kitab ala orang Ngajar mengajar faikah mula-mula saya akan baca Safina. Safina tu bila kita baca Safinah dalam 5, 6 kali, 7 kali tau ha, Setiap kali kita buka kitab Safinah tu Kita akan buka Kita akan dapat sesuatu faedah yang baru ha, Satu faedah yang Faedah yang baru semua ha, Tu antara eh, Faedah kalau orang tadi dia uh, Menghormati ilmu tu ha, Walaupun seribu kali dia baca Seribu kali dah dia dengar masalah tersebut Dia tetap menghormati ilmu tersebut Okay Kemudian katanya lagi wakila man lam yakun ta'zimuhu ba'da alfi marratan. Sesiapa yang tidak mengagungkannya, mengagungkan ilmu tu selepas daripada seribu kali kata azimihi fi awwali marrah seperti dia mengagungkan ilmu tu pada permulaan dia dengar ah falaisa bi ahli ilmi maka orang tadi bukanlah sedikira sebagai ahli ilmu <laughs> Menarik eh? Ha, jadi kata dia kena dengar ilmu dan hikmah tu dengan penuh takzim dan hormat walaupun dia telah dengar ilmu tu dalam satu masalah tu seribu kali sekalipun. Kata yang kau kemudian habis. Ha. kemudian katanya lagi rahimahullah ya. ni nasihat yang sangat penting ya untuk kita ni yang disebut oleh imam ibn zainuji pan ni bagi li ilmi dan sepatutnya bagi penuntut ilmu alla yahtaro nawal ilmi binafsi ha, apa dia tidak memilih jenis ilmu tu sendiri. Ah wa yang bagi li talibil li ilmi dan tidak dan sepatutnya bagi penuntut ilmu tadi alla yakhtaru nau'al ilmi bi dia tidak memilih jenis ilmu tu sendiri bal <tik> yufawwidu bahkan dia menyerahkan amrahu <tik> urusan pemilihan tadi ilal ustazi kepada guru dia ha ni fa'innal ustadha kerana ustaz tadi qad hasala at-tajarrubu fi dhalika kerana ustaz tadi telah berhasil ataupun telah hasala telah terhasil hasil lah baginya bagi ustaz tadi at-tajarrubu pengalaman aa, dalam bab tersebut jadi ustaz guru dia sendiri tu ada pengalaman lah dalam pemilihan ilmu da, aa, macam mana kitab nak naik kita apa mula-mula dulu ya yeah. ha, lepas tu kita apa pula fakana dan adalah ia ia al ustazu tu arafu adalah yang lebih mengetahui ma yang bagi li kulli wahidin apa yang sepatutnya bagi setiap satu wa ma yaliku bi tabiatihi apa yang layak dengan tabiatnya tabiat ah murid tadi ha jadi tengok sini dia kata kita ni jangan pilih jenis ilmu tu sendiri. Kita serah kepada Tok Guru kita, Tok Guru kita senang. Dia tengok, kita sendiri ni tahu dah kecenderungan ilmu kita tu kat mana. Dah, jangan pilih sendiri. Aa, serah ke Tok Guru. Ni kadang-kadang pergi -kadang jumpa Ustaz, Ustaz nak baca kitab ni, haa mari dah. Dah, aa, nak baca kitab Minhaj, nak baca kitab uh, Minhaj Ju'abidin, dia tak diasah dalam tasawuf, tak ada lagi dia nah, nak baca kitab Minhajul Talibi dia pun faqah tak tahu apa lagi akhirnya dia pun uh, merasa pandai bukan pandai betul tapi merasa pandai okey kemudian Imam Zanuji akan contoh-contoh hah uh, katgi akan tengok lagi wa kana syaykhul al-imamul al ajal al-ustaz syekhul islam burhanul hak wad-din rahimahullahu ta'ala yaqul kata dia kana talabatul ilmi fi zamanil awal adalah penuntut ilmu pada zaman permulaan dulu yufawiduna amrohum umurahum ha, mereka tadi yufawiduna menyerahkan mereka itu ha, situ umurahum eh umurahum urusan-urusan mereka fi ta'allumi dalam pengajian ni ila ustazihim kepada guru mereka Ha, mereka seruh urusan oh, belajar generasi awal tu dia akan seruh pengajian kepada guru mereka. Wakanu yasiluna ila maksudihim dan adalah mereka itu. Siapa mereka itu? Ah ha, uh, talabatul ilmi fi zamanil awal itulah. Mereka yang menuntut ilmu pada zaman awal tadi yasiluna sampai mereka itu ila maksudihim kepada tujuan mereka. Sebab apa? Mereka seruh urusan oh, nak belajar ni kepada guru mereka. Walana sedangkan penuntut ilmu sekarang yakhtaru nabi Mereka memilih ilmu tu dengan sendiri. Ha, pilih ilmu mereka dengan sendiri wala yahsulu maksuduhum minal ilmi wal fiqhi ha, dan tidak berhasil lah, tidak dapat hasil lah tujuan mereka tadi maksud mereka daripada ilmu dan fiqh. Kenapa? kerana mereka sendiri yang memilih ilmu tanpa menyerahkan urusan tersebut kepada ustaz. Aa, kepada guru mereka. Okey. Aa, ini penyakit aa, orang panggil sekarang lah. Penyakit penutup ilmu sekarang. Aa, lepas tu dia tambah dalam kurungan tu eh. Nusukah hamba tak ada tu. Ah ha, liannahum la yaduruna ayyul ilmi anfa'u bihim kerana mereka tadi apa tidak sampai kepada maksud kerana mereka itu tidak ber, ber, berkisarkah mana-mana ilmu yang lebih beri manfaat kepada mereka wa ayyul ilmin yaliku bi tabi'atihim dan mereka tidak tahu mana-mana ilmu yang lebih layak dengan tabiat mereka ah ha, bab itulah mereka generasi hak baru ni ah generasi sekarang tu zaman Imam Zanuji dah <tul> Nampak tak perangai macam ni wahai pilih ilmu sendiri ni tak lak, tidak biarkan, tidak serah guru yang menentukan ilmu berlaku dah zaman Imam Zanuji dan tidak terhasil ilmu kerana perkara tersebut. Wakana yuhka anna muhammadan dan adalah dihikayatkan bahawasanya Muhammad Ibni Ismail Al-Bukhari. Ya tengok awak cerita sikit. Ha, dia kata Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, Imam Bukhari itulah. Dah, Imam Bukhari hadis tu. Rahimahullah rahimahullahu ta'ala nak ceritanya. Kana ya berda'u adalah dia tadi memulakan ilmu dia bil bi kita bis salati dengan belajar kitab semayang. Ala Muhammad ibn Hasan atas Syekh Muhammad Hasan Muhammad Hasan ni uh, mazhab Muhammad Hasan al syaibani rahimahullahu taala. Jadi Imam Bukhari dia belajar dengan kitab mayang dengan Muhammad bin Hasan al syaibani rahimahullahu. Kita okay, tengok eh. Faqala lahu maka katalah ia, ia siapa Muhammad bin Hasan. Lahu baginya bagi Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Idhab pergilah engkau wa ta'allam dan belajarlah engkau ilmal hadis. Belajarlah engkau ilmu hadis. Ha napa? Lama ra'a kata kata Muhammad bin Hasan tadi kepada Imam Bukhari idhab wa ta'allam ilmu hadis tu tak tak kala bila kata, tak lama roa apabila dia tengok, ha, dia berpandangan anna zalikal il bahawasanya ilmu itu aliku bitab'ihi lebih layak dengan tabi'ah Imam Bukhari. Nampak? Jadi guru kepada Imam Bukhari lah yang memilih jenis ilmu yang sepatutnya dipelajari. Ha, jenis ilmu kecondongan apakah ilmu yang akan dia belajar Fatalabul ilmil hadis Uh, silap. <coughs> Fatalaba ilmil hadis Maka Imam Bukhari pun talaba menuntutlah ilmu hadis akan ilmu hadis. Fasara bukhari lah. Maka jadilah Imam Bukhari fihi ay fi ilmil hadis dalam ilmu hadis muqaddaman ala jami'i a'immatil hadisi. Um, orang panggil orang yang terkedepan dalam setiap uh, orang panggil berbanding dengan setiap daripada ulama-ulama hadis yang lain. Ha daripada ulama-ulama atau imam-imam hadis yang lain. Ikhwan apa? Nak ceritanya guru tu sendiri yang memilih jenis kecondongan ilmu kepada murid dia. Ha sebab guru ni dia tahu tabiat murid, dia tengok jenis orang panggil pelajar ni jenis kuat hafalang, maka dia tentu perkara tersebut kepada murid murid dia. Murid ni mungkin peringkat mula-mula tu dia tidak nampak lagi kecondongan diri dia ketika tersebut. Okey. <coughs> Kemudian kata pengarang rahimahullahu taala wayam bagi li talibil ilmi dan sepatutnya bagi penuntut ilmu alla yajlisa qariban minal ustadi. Jangan dia tak diduduk duduk dekat telajoklah dengan ustaz dia indas sabaki bi ghairi daruratin. Ha, jadi jangan di duduk tu ketika sahabat ketika pembelajaran ialah jangan duduk terlalu dekat bi di daruratin ha, tanpa ada apa-apa darurah ataupun keadaan yang mendesak. Ha, jangan duduk dekat da' oh, da'. Oh. Bal bahkan lepas tu ha, sebab ni kok orang kita duduk kalau dalam masjid siapa ke apa menyandar di tiang-tiang. Ah -tiang. ha, dengar dulu. Dah. Ah ha, jadi kata jangan duduk dekat sangat dengan ustaz. Tak ketika asbab pengajian aa, tanpa ada darurah darurah bal yam bari an yakuna bainahu wa bainal bahkan yang sepatutnya adalah antara dia pelajar tadi dan antara ustaz tadi qadra al-qausi qadra al-qaus ni maknanya busu busu panah dah ha. antara guru dengan murid tu qadra satu busu panah fa'innahu akrabu ila ta'zimi kerana itulah yang lebih dekat kepada mengagungkan okey ha, jadi sini uh, satu busur panah ha, jadi kalau sini ni mazhab Hanafi samalah dengan mazhab Syafi'i dalam kaedah menta'zimkan ha, uh, kaedah mazhab Syafi'i uh, tahu contoh kita boleh tengok ketika mana duduk di Raudhatul Syarif tak uh, Raudhatul Syarif antaranya ha, Syekh Nawawi Al-Bantani dalam kitab uh, Fatuhul Majid, rasanya Fatuhul Mujid Fatuhul Mujid di, dia syarah atas uh, apa nama ni Syekh Khotik Syarbi ni ada buat kitab Manasik ha, jadi Syekh Nawawi Bantan dia sebut dalam kitab tersebut uh, ketika di Raudah Nabi SAW jarak kita dengan makam Rasulullah beri kadar tiga hasta, tiga hasta tiga hasta Uh, maknanya dalam satu perpuluhan lima meter lah. Uh, jadi tu kadar Al-Qaus. Kadar orang panggil uh, busur panah Deh. Uh, jadi uh, sama juga alasannya kenapa dia sebut jarak tersebut kerana uh, terlalu dekat tu tidak ada adab. Uh, terlalu dekat tidak ada adab. Tapi jauh dah oh, lagi lah kurang je. Oh, uh, tapi kadar yang munasabah. Muna jadi sini nampak jalan akrabu fa'innahu tu kaedah. Akrabu ila ta'zim. maksudnya bila kita tidak terlalu dekat dengan guru duduk tu, hak yang lebih menghormati, lebih kepada mengagungkan guru tersebut. Kemudian kata pengarang, wa yam bari li ilmi ayyah tariza anil akhlaki zamimah wallahu a'lam. Allah Akbar. Pada Siti dulu dah hari ni dah pasal hamba ada kelah uh, kelah lain pula selepas daripada ni ha jazakumullah khairul jazak kita tangguh dengan subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sawab assalamu